Animasi ini adalah bab tujuh subjek sejarah tingkatan satu by otak kita. Dahulu kala, di benua Asia yang luas, wujud dua tamadun yang hebat, tamadun India dan tamadun China. Tamadun India, yang pada mulanya berkembang di lembah Indus, telah beralih ke lembah Ganges. Lokasi di lembah Ganges ini amat strategik kerana ia merupakan laluan perdagangan utama dan mempunyai sumber air yang melimpah. Di sini, kerajaan-kerajaan kecil yang dikenali sebagai janapada muncul dan kemudiannya bergabung membentuk kerajaan yang lebih besar dipanggil mahajanapada. Antara kerajaan-kerajaan ini, Magadha yang terletak di timur laut India menjadi yang paling berkuasa kerana kedudukannya yang mengawal lalu lintas di Sungai Ganges. Di bawah pemerintahan dinasti Nanda, Maurya dan Gupta, tamadun India mencapai kemuncak perluasan kuasanya. Perluasan kuasa ini didorong oleh beberapa faktor, termasuklah kekuatan ketenteraan, dasar pemerintahan yang bijak, sumber manusia yang mencukupi, diplomasi keagamaan dan kewangan yang stabil. Kekuatan tentera menjadi asas utama, membolehkan kerajaan-kerajaan ini menakluki wilayah baharu dan mempertahankan sempadan mereka daripada musuh. Perluasan kuasa dalam tamadun India berlaku dalam dua bentuk utama, fizikal dan keagamaan. Perluasan fizikal melibatkan penaklukan wilayah melalui peperangan. Dinasti Nanda, 345 sebelum Masihi 321 sebelum Masihi, terkenal dengan kekuatan tenteranya yang mempunyai 20,000 kavalri, 200,000 infanteri dan 3,000 tentera bergajah. Dengan kekuatan ini, empayar mereka terbentang luas dari Bengal di timur hingga ke Punjab di barat menjadikan Pataliputra sebagai pusat pemerintahan yang dinasti Maurya 322 sebelum Masihi 185 sebelum Masihi meneruskan tradisi peluasan kuasa secara fizikal. Chandragupta Maurya, pengasas dinasti ini, memiliki tentera yang lebih besar dengan 9000 tentera bergajah, 30000 kavali dan 600000 infanteri. Beliau berjaya membentuk sebuah empayar agung yang meliputi wilayah dari Bengal di timur hingga ke Banjaran Hindu Kush di barat dengan Pataliputra kekal sebagai ibu kota. Cucu Chandragupta, Ashoka, pada mulanya juga menggunakan kekuatan tentera untuk meluaskan empayarnya. Beliau berjaya menakluki Kalinga dalam satu peperangan yang dahsyat. Peperangan itu menyebabkan kehilangan nyawa yang amat besar dengan 100.000 orang terkorban dan 150.000 orang kehilangan harta benda serta tempat tinggal. Peristiwa berdarah ini menyedarkan Ashoka dan mengubah dasar pemerintahannya secara menyeluruh. Selepas perang Kalinga, Ashoka beralih kepada perluasan kuasa secara keagamaan. Beliau memeluk agama Buddha dan berusaha menyebarkannya bukan sahaja di dalam empayanya tetapi juga ke negara-negara luar. Misi keagamaan dihantar ke serata dunia, termasuk Tibet, Nepal, Sri Lanka, Asia Tenggara dan bahkan sejauh Bactria dan Antioch di Barat. Beliau mendirikan tiang Asoka di seluruh empayanya yang mengandungi titah perintahnya yang menekankan kedamaian, keadilan dan kesejahteraan. Zaman kegemilangan tamadun India diteruskan oleh dinasti Gupta 320 Masihi 550 Masihi. Pengasasnya, Chandragupta pertama, juga menggunakan kekuatan tentera untuk meluaskan kuasa dari Punjab hingga ke Bengal. Namun, zaman Gupta lebih dikenali sebagai zaman keemasan agama Hindu. Pemerintahnya memberi penekanan kepada kebudayaan, kesusasteraan dan seni bina yang berasaskan ajaran Hindu. Raja Samudra Gupta, seorang pemerintah Gupta yang terkenal, amat meminati puisi sehingga digelar Kaviraja atau Raja Penyair. Di seberang banjaran Himalaya, tamadun China juga mengalami peningkatan yang pesat, terutamanya dalam bidang pendidikan. Tamadun ini berkembang di sekitar lembah sungai He yang subur. Dinasti Qin 221 sebelum Masihi 206 sebelum Masihi di bawah pimpinan Maharaja Shi Huangdi berjaya menyatukan China. Beliau memerintah dari ibu kotanya di Xianyang, dan empayanya terbentang dari gurun Gobi di utara hingga ke sempadan Vietnam di selatan. Beliau menyeragamkan sistem tulisan yang memudahkan perkembangan pendidikan di seluruh negara. Dinasti Han, 206 sebelum Masihi 220 Masihi, meneruskan usaha memajukan pendidikan dan pentadbiran. Semasa pemerintahan Maharaja Han Wu Di, beliau bukan sahaja menubuhkan sebuah sekolah tinggi di ibu kota Chenjian, tetapi juga membuka laluan sutera, jalan perdagangan darat terpanjang di dunia yang menghubungkan China dengan Empire Rom. Penciptaan kertas oleh Chai Lun pada zaman ini merevolusikan pendidikan kerana ia menjadikan buku lebih mudah didapati dan murah berbanding buluh atau sutera. Matlamat utama sistem pendidikan China adalah untuk memilih pegawai kerajaan yang berkelayakan, mengekalkan ajaran konfusianisme, memupuk nilai moral dan membezakan golongan elit daripada rakyat biasa. Sistem pendidikan mempunyai tiga tahap, pendidikan rendah yang menumpukan pada menghafal tulisan dan buku suci, pendidikan menengah yang melatih kemahiran menulis karangan dan sajak, dan pendidikan tinggi yang mengajar cara menterjemah dan mentafsir buku-buku suci. Kemuncak sistem pendidikan China ialah peperiksaan perkhidmatan awam yang sangat kompetitif. Hanya lelaki dibenarkan mendudukinya. Terdapat tiga tahap peperiksaan, Siu Chai, Peringkat Daerah, Juren, Peringkat Ibu Kota Daerah dan Jin Shi, Peringkat Ibu Kota Kerajaan. Calon yang lulus akan mendapat jawatan dalam kerajaan dan menikmati pelbagai keistimewaan. Lulus peperiksaan Siu Chai melayakkan seseorang menjadi pegawai rendah, manakala lulus Jin Shi membuka jalan kepada kedudukan tertinggi dalam pentadbiran Empayar. Sistem peperiksaan ini telah melahirkan ramai sarjana dan pentadbir yang cekap yang menyumbang kepada kestabilan dan kemajuan tamadun China selama beribu-ribu tahun. Antara tokoh terkemuka yang lahir daripada sistem ini ialah Sima Qian, sejarawan agung yang menulis karya Shiji, sebuah catatan sejarah China yang amat berharga. Warisan sistem pendidikan yang mementingkan merit dan ilmu ini terus mempengaruhi budaya China hingga ke hari ini.